Dari kecil, aku belajar satu perkara dari mak. Kalau boleh, pilih barangan kita. Dia ajar aku untuk kenal rasa buatan sendiri. Kan mak dah cakap, jangan lupa. Mak sentiasa bangga dengan barangan kita. Dia ajar aku percaya dengan barangan kita. Lagi cantik tau kalau Ica pakai batik tempatan, tak mengecewakan. Dan lama-lama aku faham barangan kita bukan sekadar buatan Malaysia. Weh, Syah, jom lah. Okey, jap. Dan sekarang giliran aku untuk teruskan apa yang mak mulakan, supaya anak aku pun tahu apa tu erti menghargai hasil tangan kita sendiri. Barangan kita, kebanggaan kita. Jom beli lokal.